Stasiun berikutnya, Sri Damansara Central. Next station, Sri Damansara Central. Damansara Timur.
Malay quite long. Anda berada di Kampung Selamat. You are now at Kampung Selamat. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. Exit to the left door. Stesen berikutnya, Kwasa Damansara. Stesen pertukaran ke MRT Laluan Kacang. Dan stesen terakhir, MRT Laluan Putrajaya. Next station, Kwasa Damansara. Interchange station with MRT Kacang Line. Final station of MRT Putrajaya Line. Exit to the right door.